Dadah jenis syabu seberat 42.5 kg bernilai kira-kira 3 juta ringgit berjaya dirampas polis dalam serbuan di Jalan Bukit Bintang dan Petaling Jaya semalam. Serbuan di 8 lokasi oleh Jabatan Narkotik Bukit Aman bersama pasukan Sting turut menahan 6 anggota sindiket termasuk 3 lelaki warga Taiwan. Menurut pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Mokhtar Muhammad Sharif, operasi itu melibatkan kerjasama Biro Siasatan Kementerian Keadilan Taiwan. Operasi yang pertama, kita menangkap 2 orang dalam kereta. Jadi kita tangkap 2, kemudian di sebuah hotel tu 4 bilik. 3 bilik ada 4 orang. 1 bilik itu dipercayai di mana mereka menyuruhkan disyaki dadah. Ketiga-tiga warga negara Taiwan ini mempunyai travelling document, mempunyai dokumen perjalanan yang sah. Jadi kita dapati bahawa yang disyaki dadah ini dibawa daripada negara China, dibawa ke sini untuk kegunaan tempatan dan diekspor ke luar negara. Polis turut menyita harta bernilai RM98,000, sebuah kereta mewah dan 2 bentuk cincin serta seutas rantai leher. Selain itu, wang tunai berjumlah RM3,900 serta pelbagai mata wang asing iaitu $23,000 Taiwan, RM1,800 dan RM907,000 juga dirampas. 2 lelaki dan seorang wanita tempatan ditahan berusia 36 hingga 52 tahun, manakala 3 warga Taiwan berusia 24 hingga 40 tahun. Sementara itu, dalam serbuan berasingan di 7 lokasi sekitar Shah Alam, Kelang dan Banting, Selangor, polis berjaya membongkar 2 makmal dadah. Lebih 22 kg dadah pelbagai jenis termasuk syabu dan heroin serta 129 kg kefin dirampas. Seramai 14 ahli sindiket berusia 17 hingga 40 tahun ditahan. Operasi yang pertama dilancarkan di Shah Alam. Kita serbuan di satu rumah, tangkap 4. Yang kedua di Banting. Satu serbuan, kita tangkap 1. Di Kelang, 2 serbuan, jadi 2 makmal yang disyaki heroin dan syabu. Dan satu serbuan di stor, 1 tangkapan, 2 serbuan di rumah dan 5 tangkapan. So jumlah 14 tangkapan dan rampasan dianggarkan 150 kg pelbagai jenis dadah. Polis menyita 16 buah kenderaan termasuk 3 kereta mewah, 2 kenderaan pacuan 4 roda, 2 buah lori dan sebuah motosikal bernilai RM1 juta. Pelbagai barang kemas berupa rantai leher dan cincin serta wang tunai RM30,430 turut dirampas.